minggu ini. Tapi sekarang ni, kita tutup cerita gosip tu. Nombor satu lagi dahsyat. Kena tunggu. Segmen 2. Oh my god. Kita sekarang ni ada Sam and Bernie in the house. Bernard Chow and Sam. Hello. Selamat datang ke YouTube. Terima kasih. Thank you. Apa Sam? Kita nak pergi Paris lah. Hari ini feeling lebih bukan Paris. Kita nak pergi tempat lain hari ini. Gimana? Cappadocia. Cappadocia. Tapi that one is selepas, okay, maksudnya selepas Golden Genchu, Pisau Cukur, Istanbul aku datang. And sekarang, now, manisnya cinta di Cappadocia. Kepada yang tak tahu Cappadocia kat mana, kat Turki, okay? But why Cappadocia? Novel Anis Ayuni, Manisnya Cinta, ada segmen yang set di Mesir, di Cairo, going down the River Nile. Tetapi when we wanted to film, there were some problems in Turkey, di Cairo. And lepas kita bekerja dengan Turkish Tourism for Istanbul aku datang. Selesa. Selesa. Kita memang suka Lisa makan, dia suka Beto, Serandan dia suka. So of course we went back. Banyak lagi nak explore ke tempat yang cantik macam tu kan? Cappadocia tu di tengah. Cappadocia tu dekat di tengah. Di pertengahan Turki. Lepas tu tempat yang ada apa ni, balloon, hot air balloon tu. Saya dah tengok sikit dia punya trailer tu. Ni sedikit behind the scene. Ni behind the scene, ya. Manisnya Cinta di Cappadocia. Itu di Kuala Lumpur, Okey, ni nak tanya Sam ni. Dapat cerita awak nervous berlakon dengan Fazula sampai tak boleh nak bertentang mata. Betul ke? Nervous tak? Nervous tak? Betul ke? Sampai hari ini nervous. Oh my god. Tengok ni pun nervous balik. Jahat, bukan sarkastik. Sorry, can I make myself at home? Yes. Yeah. Be yourself. Thank you very much. Okay. I'll join you. Oh yes, please. Okay. Dia tak adalah nervous mana dia pun. Biasa je. Cuma mungkin dia nak feeling lebih kan. Lepas tu dengan keadaan yang sejuk apa semua. Oh, kan? Yeah. So dengan dia ada suara menggigil-gigil sikit. Dia punya rasa nervous tu. Dia nampak lebih sikit. Ada scene yang you kena berlutut selama 4 jam? Okay. Sampai cerita tu? Bukan 4 jam. Bukan 4 jam. Tapi dia punya sejam tu pun macam lama dia menggigil lah dengan sejuk, dengan melutut apa semua, dengan nak kena. But why melutut? Dia pasal apa kita nak capture this sunset time lapse apa semua. So dia ambil masa yang panjang di Rose Valley di Lembah Mawar. So berbaloi lah kalau duduk macam gitu dengan tak bergerak gitu senyap. Sebab scene sangat cantik. Dia macam ni. Oh, okay. Tak payah buat muka macam tu. Jangan. Okay. Lain. Kat sini memang aku buat. Tak boleh. Kita chill sekejap. Kita lihat sekejap, guys. Kembali selepas ini. Malah. Masih lagi bersama dengan tetamu kita. Kita ada Bernard Chowley. Kita ada Saizy Sam. Semanisnya Cinta di Cappadocia. Kita nak tengok dulu gosip paling meletak minggu ini. Wait, you guys have to see this. Okay. Memang meletak. Okay. Nombor satu minggu ini. Roll it. God! Wow, unsankerable kan gosip ni kan? Unsankerable. Oh, ini korang jahat. Sweet sangat. Sweet gila. Happy birthday to you. Happy birthday, Nat. Happy birthday. Daripada kami di YouTube. Alright, Bernard. Sebagai pengarah, apa harapan ni untuk movie ni? Mestilah meletup. Of course. Dah masuk film meletup. Film paling romantic 2014. Itu harapan saya. Because filem ni bukan saja manis, ada love, ada comedy. Filem nangis tau. I believe oh, in Bernard because first time, apparently, kata orang lah. Filem pertama ya yang saya arah yang orang boleh menangis sampai 3 kali. Sebab apa? Dia punya cinta di Istanbul. Cinta di Istanbul, first time saya betul-betul concentrate tengok habis memang cinta macam di Istanbul? Apa? Istanbul aku dah datang. Istanbul aku datang. Well. Okey, lupa tajuk. Istanbul aku datang. I really love that movie. Hit. Thank so, you. I percaya cakap you kalau you cakap semanisnya cinta tapi, di Cappadocia ni betul-betul. Sejujurnya saya rasa semua-semua filem daripada Bernard semua sangat berkualiti. Yes. Eh. Termasuk yang dulu tu yang I jadi Ole. I suka go for you. I suka go for you. Okay, Bernard. Thank you. Nampak? Lofa kenal saya pasal cerita tu tau. Ole! Alright, Sam, kenapa sini tu saya? Tak ada suka layan tengok. Masa tengok TV. Hai, Sam. Kau bahan aku ni. Tak.
Penat lah okay. Nak ambil. Apa tadi? Soalan dia untuk Sam tu tadi? Sam tak ada soalan. Sam duduk yang jadi pro. Tak ada, okey. Okay. Tapi serius, manis yang cinta di Cappadocia memang manis lah, serius. Cabaran dia ni. Kalau kali ini... Okey, cabaran benek. Dia sebenarnya lah. Cabaran dia ya. Pasal apa Sam dah berlakon dengan macam-macam jenis director. Yes. Tetapi bila dengar Bernard Cholley punya direction saja dia dah jadi macam... Okey. Dia dah nak lari tu. Okay. Dia takut lah. Dia takut sikit pasal lah. Kita tahu capabilities dia. Kita tahu dia punya kehebatan dia. He's one of the best director in Asia. So, dengar je. Ada kat sini. Tak ada kat sini. Uji lebih. So... bila kita bekerja dengan orang-orang yang bagus-bagus dalam negara, so kita of course kita nak cuba jadi yang terbagus supaya kita tak disappoint orang. So itu yang buatkan dia jadi macam nervous. Every single scene nak masuk je macam okey, aku boleh ke buat ni, nak bagi director puas hati ni, aku boleh ke? Dari segi lokasi. So itulah dia punya cabaran. Lokasi dia okey, fun. Cuma kadang-kadang ada Sam ni jenis susah nak tahan sejuk kan. So okay, still surviving. Survive lah. Itulah pasal bawa drive bus, bawa bas bawa bas apa cerita tu? Seriously, diorang punya nyawa berada di dalam tangan Sam. Oh ya. Serius ke? Ya. Bus lama, steering straight tetapi dia swerve to the right. Oh, lemak. Sebab lepas cut, baru Sam kata, actually, I tak pakai cermin mata. Tak tengok bagus sangat. Sam rabun. Nak pakai contact lens. Bagi tahu sebelum drive lah. Kadang-kadang 3 jam nak memasang. Baru pasang. Baru nak buka, pasang dia dah 6 jam setengah. Betul. So, tak kesakit hati. Lah. So, bajet-bajet je lah macam okay. Alright guys, kita nak tengok sidang media teater, sebuah teater dan juga sebuah telemovie epic yang mempertambahkan wanita di zaman Kesultanan Melayu Melaka yang bertajuk Tahta 300. Mari kita saksikan. Roll it. Yep, jangan lupa untuk dapatkan tiket-tiket tu Tahta 300 dengan super telly dia. Tak lama lagi dekat Astro. Sekarang ni kita nak tanya dengan Bernard. Kuat lagi. Kita nak tanya. Okey. Cerita cinta ni, okay, Sam dengan Fazura dah pernah dah sebelum ni berlakon cerita cinta juga. So, chemistry dah ada. Tapi macam mana you sendiri nak buat diorang punya percintaan kali ni lain? Sebab gandingan mereka gandingan dah ada before this. So, macam mana orang tak nak tengok yang percintaan yang sama yang macam hari tu mesti nak kena lain sikit kan? Walaupun diorang dah ada chemistry. So, how do you build that? Perwatakan kot. Like kita ada workshop. Sebab watak Nazmi ni, dia bus driver katanya. Sama ada dalam ni kan? Katanya bus driver. So I think you know dari workshop, I selalu sebelum buat perfilm apa pergambaran, we have workshop. So tertinggal tu bus driver yang rabun. Bus driver yang rabun. So actually kita main game. We play a lot of games. Betul. Kita buat game yang lontar energy. Main mata-mata. Main mata-mata. Saya tengok. Oh yeah. So we through lots of games. Then I think they find it on their own juga. Okay, one last question untuk Sam. Kalau bercinta dalam filem kita nak tengok macam-macam style. Kalau in real life macam mana Sam sendiri kalau bercinta? Dia Sam rasa pasal mungkin experience tu tak ada. Bukan tak ada lah, ada lah dulu zaman sekolah-sekolah. Tak banyak lah. So Sam rasa Sam ni jenis yang bukan romantik kot. Ya ke? Tak kaki gayut. Bukan kaki gayut. Dia lebih kepada WhatsApp benda-benda penting. Hello, apa khabar? Sihat? Dah makan? Oh ya, okey. I nak kerja dah, bye. Ini lepas kahwin punya perangai. Tak ada sebelum kahwin. Sebelum kahwin. Tapi kalau selepas kahwin, langsung tak ada. Sendiri mau ingatlah. Alright guys, thank you so much. I hope all the best to you guys. Thank you very much. And success for this film. Film ni datang meletup dan meletup nanti dekat Pawagam. Amin. Mungkin nak last promotion kepada semua yang menonton sekarang ni. Benar. Lusa, Disember 11. Right. Shazam. Okay. Aha. Tak ada yang lagi manis selain daripada manisnya cinta. Yeah. Thank you banget. Thank you sekali. Jangan lupa saksikan manisnya cinta di Cappadocia. Kalau anda terlepas benda yang paling epic tahun ni. Alright, kembali selepas ini. Malah talk.